korang tak ajak ke si Aizat tu lepak sekali? You. Apa? You tak nak I lepak dengan dia. Dia macam selekit gila kot. Sarah. Cantik jaket you. Of course lah, mahal kot. I rasa jaket I lagi mahal kot. I beli kat overseas. Wow. Hidup ni wajib nak nak kau. Betul? Betul. Korang, sekejap. Tengok mama ni. Jom sana. Ada hati senyum kat kita. Dah lah seleki, tak ada style. Dah hati nak lepakkan kita. Dah lah, jom lah kita pergi bayar. Boleh pakai duit you dulu tak? Sorry lah, hari ni tak cash out lagi lah. Alamak, kita orang tak ada duit lah guys. Aduh. Jangan menilai seseorang itu dari penampilannya. Sebab penampilan tak melambangkan kepribadian seseorang itu.